Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kisah jenayah yang tragis ini telah direkodkan oleh Sir Frank Etelstein Swetterham dalam bukunya Malay Sketches kerana ingin memberi gambaran tentang keadaan, perasaan serta keadaan orang-orang Melayu di kawasan kampung yang rata-rata daripada mereka adalah miskin dan jauh dari kawasan pentadbiran. Pada suatu petang dalam tahun 1892, seorang lelaki Melayu bernama Lenggang yang mencari rezeki menjaja dengan perahu di sungai Perak telah meninggalkan kawasan botar Lenggang meninggalkan bota bersama-sama dengan semua barangan dagangan serta wang yang pernah dijaga oleh sepupunya yang merupakan anak penghulu di kawasan bota. Dikatakan Lenggang memulakan perjalanan bersendirian dengan perahunya meninggalkan bota dan pada keesokan harinya mayat Lenggang ditemui dengan terbaring di dalam perahunya. Berita kematiannya tersebar seluruh kampung dan orang-orang kampung tertanya-tanya bagaimana Lenggang boleh meninggal dunia dan apa yang telah berlaku serta mayat di kawasan lenggang ditemui mati telah dipenuhi oleh orang ramai yang ingin mengetahui cerita sebenar Lokasi perahu di mana mayat lenggang ditemui adalah selepas melewati kawasan kampung Pulau Tiga dan keadaan mayat lenggang dihurung dengan banyak nyamuk penghisap darah. Menurut ketua kampung yang melihat keadaan mayat lenggang, ia langsung tidak ada apa-apa perkara yang mencurigakan kerana tidak ada sebarang tanda-tanda keganasan pada badan mayat lenggang. Kemudian jenazah lenggang telah dikebumikan dengan sebaiknya. Hal kematian lenggang dilaporkan dan siasatan telah dijalankan namun tidak ada apa-apa kesudahan namun beberapa bulan selepas kejadian, ahli keluarga Lenggang telah muncul di Teluk Ensign. Ahli keluarga Lenggang mendakwa bahawa mereka mempunyai alasan yang baik untuk mempercayai bahawa si Lenggang telah dibunuh dalam satu konspirasi yang telah dirancang. Ahli keluarga Lenggang percaya bahawa mangsa telah dibunuh di lambur iaitu lokasinya terletak beberapa batu di bawah botar dan sebelum sampai ke lokasi, mayatnya dijumpai di Pulau Tiga. Setelah menerima dakwaan dan maklumat daripada keluarga Lenggang pihak berkuasa segera ke lokasi kejadian dan menangkap beberapa orang yang didakwa terlibat dan mengetahui hal tersebut. Kemudian, semua yang ditangkap dibawa ke Teluk Anson. Apabila tiba di Teluk Ensen, mereka yang ditangkap ini menyatakan bahawa mereka akan memberikan maklumat yang diperlukan sekiranya mereka dibebaskan hal ini kerana mereka telah berjanji untuk menutup mulut selagi tidak menderita. Keterangan mereka yang ditangkap diambil kira sebagai penerangan saksi untuk kes kematian lenggang yang dianggap penuh misteri. Perincian penerangan saksi telah diceritakan. Suatu perahu lenggang tiba di lambur, hari sudah hendak malam. Jadi lenggang telah berhenti dan mengikat perahunya di tiang iaitu sekitar 20 kaki dari tebing sungai untuk siap sedia bermalam di sana. Tidak lama kemudian, seorang lelaki Melayu bernama Ngah Perang bersama tiga sekawan tiba di kawasan tebing sungai dan bertanya kepada saksi yang ditangkap jika ternampak mana-mana perahu penjaja yang ada di sekitar sana. Ngah Perang pada waktu itu menyatakan tujuannya untuk merompak perahu penjaja dan secara tidak langsung bertujuan hendak menakut-nakutkan saksi yang ada di situ supaya dapat maklumat maklumat berkenaan dengan lokasi mana-mana penjaja yang ada di kawasan sekitar. Lebih kurang jam 8 malam, beberapa orang di darat terdengar teriak orang meminta tolong dan minta jangan dibunuh dari sungai. Lebih kurang 5 ke 6 orang lelaki keluar berlari dari rumah masing-masing ke tebing sungai untuk melihat apa yang telah terjadi. Saksi menyatakan bahawa Ngah Perang bersama dua lelaki lain berada di dalam perahu lenggang. Si lenggang terbaring sambil dipegang kedua tangan kakinya dan di dicekik sehingga mati. Mereka yang berada di tebing pada waktu itu terdengar bunyi ketukan dalam perahu seolah-olah kaki menendang atau tangan memukul dengan pantas dan kemudian suasana sunyi menandakan lenggang telah meninggal dunia. Selepas keadaan sunyi sepi, saksi yang berada di tebing sungai mula tertanya-tanya dan memanggil orang-orang yang ada di dalam perahu lenggang yang hampir 20 kaki jauhnya. Namun tiada yang menyahut memberi sebarang jawapan dan pada malam yang diterangi cahaya pada bulan itu, saksi dapat melihat kelibat apa yang mereka sedang lakukan selepas suasana mula sunyi. Suspek dilihat bergegas keluar dari perahu lenggang dan kemudian melepaskan tali perahunya yang ditambat pada tiang. Mereka kemudian berlalu pergi dengan perahu lain dan menghilang dari pandangan. Pada waktu itu, si lenggang sudah tidak bergerak dan sudah meninggal dunia. Perahunya yang sudah tidak tertambat pun berlalu pergi dibawa mengikut arus sungai ke hilir perak. Saksi-saksi tragedi ini kemudian hanya kembali ke rumah masing-masing dan tidak berbuat apa-apa. Mereka mungkin takut dan tidak mahu terlibat dengan perkara kes jenayah yang baru berlaku di hadapan mata mereka sendiri. Tragisnya, beberapa dari saksi dengan naifnya menyatakan mereka terdengar bahawa terdapat seorang penjaja yang ditemui mati dalam perahu pada keesokan harinya. Namun kesemua mereka tidak mengaku telah menyaksikan kejadian itu. Pada hari berikutnya, salah seorang daripada saksi telah bertemu dengan salah seorang pembunuh. Lalu saksi bertanya kepada suspek tentang peristiwa yang berlaku pada malam itu. Suspek hanya menjawab mereka hanya merompak dan telah berlaku satu perkara di luar jangka sehingga menyebabkan si lenggang meninggal dunia kerana dicekik oleh mereka. Suspek juga dikatakan telah mengugut saksi berkenaan sehari selepas kejadian tersebut supaya mereka menutup mulut jika tidak satu perkara yang buruk akan melanda mereka sekeluarga. Tidak lama selepas pendedahan dibuat oleh saksi pihak berkuasa terus menjalankan operasi penangkapan untuk membawa penjenayah ke muka pengadilan setelah tangkapan dibuat banyak bahan bukti ditemui antaranya adalah harta benda barang dagangan pakaian lenggang dan wang curian penjenayah yang bertanggungjawab membunuh lenggang kemudian telah dihukum gantung ini adalah satu perkongsian yang memberi gambaran jelas bagaimana di zaman dahulu penjenayah dihukum gantung atas perbuatan mereka sedangkan sebelum kemerdekaan pelbagai cabaran dihadapi oleh moyang kita di tanah Melayu dengan kehidupan yang daif dan serba kekurangan ditambah pula dengan ancaman dari penjajah serta peperangan pada waktu itu nyawa mereka dilihat sangat kurang nilainya apabila seringkali berlakunya kematian demi kematian syukur dengan kehidupan yang kita hadap di sekarang ini walaupun banyak sekali dugaan yang datang namun keamanan seperti sekarang ini adalah mahal harganya jika dibandingkan dengan kehidupan pada zaman dahulu sekian